boleh lah blok lagi. Okey. Kawan-kawan, kita dah bersiaran semula. Kini saya perkenalkan tiga orang penganalisis yang baru menyertai kita. Dengan tempat saya perkenalkan di sebelah kamera Barin Harun ialah tak asing lagi Dr. Abu Hassan Hazbullah, pengasas dan juga pengarah Zentrum Future Studies Malaysia yang baru saja balik dari Maniurai. Bersama kita juga ialah Saudara Norizan Sharif, Ketua Eksekutif In Mind, blogger nobisha.blogspot.com, dan bersama kita ialah Tuan Faisal Ismail Aziz, pengerusi unit media baru Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Terus pada Tun Faizal, apakah maknanya ni kalau pada PRU 2008 barisan kalah dengan 1000 lebih, kali ini cuma 65, bagaimana saudara membaca ni? Saya melihat ada dua benda yang berlaku di sinilah. Satu isu yang dalaman, satu lagi isu luaran. Isu nasional, isu dalaman ni, saya lebih menengok di sini UMNO melihat pilihan raya kali ini penting. Tapi PAS dia masih business as usual. Jadi sebab itu bila di peringkat awal lagi, UMNO telah melihat, BN telah melihat mengambil langkah yang baik daripada segi pemilihan calon, pemilihan ketua apa ni, badan perhubungan, dan juga ketua jentera pilihan raya. Jadi mengambil Datuk Pa di situ, memilih Tuan Aziz yang pernah berkhidmat di situ, berpendidikan di situ. Ini menunjukkan bahawa BN melihat pilihan raya ni penting. Jadi lebih baik pilih calon yang betul-betul boleh diterima. Jadi terbukti bila dalam pilihan raya ini tidak banyak isu yang boleh diserang tentang calon. Tapi lebih berkisar pada isu-isu yang lain, dan akhirnya faktor calon, cara calon bermesra dengan orang, turun ke bawah dan memahami masalah raya, lebih-lebih lagi dia dah memang berjasa di situ. Jadi ini memberi satu kita kata impak kepada penduduk di situ. Dan keduanya daripada segi nasional, saya rasa PAS kita nampak daripada blog, daripada macam-macam media ataupun platform yang digunakan sangat bergantung kepada pengundi luar. Jadi dia berkata pengundi luar akan balik dan ini akan mengubah ini. In fact sebelum kita sampai di sini tadi, PAS berkeyakinan akan menang sampai 2000 undi. Tapi itu tidak berlaku. Mungkin di nasional, penduduk Maniurai di luar lebih melihat kepada isu nasional, isu kerajaan perpaduan, isu perbalahan di dalam PAS sendiri, isu di mana pembangunan mereka dahagakan pembangunan, dan mereka mahu melihat perubahan di Maniurai. Jadi ini mungkin antara faktor yang menyebabkan perbezaan di Maniurai kali ini. Kepada Dr. Buasan, sebelum ni Dr. Buasan kata 57-43, 57 kepada PAS, 43 kepada BN, dan PAS pula kata mereka 58. Jadi bila bagaimana pembacaan Dr. Buasan bila tengok dia punya majoriti 65 ni, apakah maksudnya, dan apakah kalaulah strategi Barisan Nasional lepas ni, apa caranya? Pada pertamanya, kami di Zentrum, kebetulan saya sebenarnya di Zentrum meeting point di Bansa pada petang tadi, sepanjang hari untuk menganalisis data, dan telah dapat menerima, dan seterusnya saya melakukan secara live ataupun secara langsung melalui Facebook. Maka memang pada peringkat awal lagi, iaitu saya ingat saya pada sekitar jam pukul 10.30, walaupun baru bermula klimaks pengundian itu, telah menunjukkan data bahawa wujudnya 54% BN dan PAS 46%, dan kemudian PAS mengambil alih 56.2 dan BN 43.8. Jadi begitulah beralih-alihnya sehingga satu klimaks di mana saya mendapati data cuma 1%. 1%, sehingga saya mengatakan wah, ini ajaib sekali ni. Sebab saya sendiri pernah mengatakan rakyat Kelantan harus menikmatinya, kerana proses demokrasi itu sudah pun dirayakan dengan begitu budiman, dengan begitu bijaksana, walaupun terdapat beberapa kemalangan kecil dalam beberapa UPU, contohnya berlaku sedikit di Pria dan sebagainya. Kita anggap itu sebagai suatu proses kematangan, proses ketamadunan. Jadi saya lihat ini sebenarnya seperti mana yang kami di Zentrum telah meramalkan, bahawa akan berlakunya suatu pertarungan klasik yang sungguh unik, kerana kita harus lihat sejarah di pengundian di Maniurai, iaitu ketika Barisan Nasional menang suatu ketika dahulu pun dengan 50 lebih undi, dan begitulah berlaku. Dan apabila sampai era yang saya katakan era Pak Suwel ini, barulah PAS
mengetuai kepimpinan di Bani Urai yang agak tinggi majoritinya. Lalu pada pandangan saya, sebenarnya pertarungan di Bani Urai adalah pertarungan klasik sejak dari dahulu lagi di antara Barisan Nasional dengan PAS, di mana kedua-dua, dan saya tidak pernah mendefinisikan Bani Urai sebagai kubu kuat PAS. Dia bukan kubu kuat PAS. Dia adalah tempat di mana masyarakat Bani Urai cuma mempunyai seorang tokoh yang begitu dikaguminya, iaitu arwah Pak Suhel. Jadi apabila kita lihat satu peristiwa, bila Pak Suhel tidak menjadi calon, maka PAS akan kalah. Jadi sebenarnya di sinilah ujian yang sebenar kedua-dua parti. Sebab tu kami di Zentrum, walaupun kami tak mencampuri urusan politik, tetapi kami berpandangan bahawa di sinilah ujian yang paling bagus sekali untuk data-data kajian politik di negara ini menjadi sahih, menjadi matang. Kerana berlakunya pertumbungan tanpa gangguan, gangguan faktor pribadi calon, gangguan faktor institusi politik, di mana masyarakat di situ boleh dikatakan secara keseluruhan tidak tahu ke mana mereka hendak mengundi. Jadi sekarang bergantung sepenuhnya kepada kempen, bergantung sepenuhnya kepada bagaimana proses menterjemahkan demokrasi tadi dilakukan oleh kedua-dua. Sebab berdasarkan wawancara yang pendidik relawan kami, boleh dikatakan daripada 10 orang yang diwawancara, mereka kabur. Mereka tidak tahu ke mana sebenarnya. Mereka tak tahu ke sungai mana mereka nak bawa. Jadi dalam masa 3 hari kempen, pihak Zentrum belum mendapat data yang jelas bermaksud yang ini akan sokong yang ini, yang ini akan sokong yang ini. Tidak sama dengan Bukit Gantan dan tidak sama dengan di lain-lain tempat. Sehingga kami mengatakan, wah, klasiknya pertarungan ini dalam keadaan yang sangat kabur, dalam keadaan yang sangat tidak jelas. Maka saya mengatakan peluang kepada para politikawan sebenarnya untuk tampil. Tetapi saya secara drastiknya berdasarkan kajian kami, malam. Saya sebutkan kedua-dua Cap Malang di sini. Kita bukan melihat kepada politik. Kedua-dua calon pada dasarnya gagal menterjemahkan mereka sebagai pemimpin. Jadi sebab itu masyarakat keliru sebenarnya. Jadi apabila kami mendapat data, mereka tak tahu sebenarnya. Walaupun mereka tahu di sini ada Abang Ujinya, di sini ada Barisan Nasional, sebenarnya mereka tak kenal, mereka tak tahu kenapa saya pilihan ni, kenapa. Kedua keliru, yang mereka kenal ialah Ustaz Ni Aziz dengan Datuk Mustafa. Ini soalan pada Puan Nurisha dan Norizan. Apa yang sepatutnya BN buat kalau dia buat menang? Dan apa kita buat? Walaupun kalau kita tengok di situ majoritinya di situ menamanya positif kepada Barisan aja, kalau kita bandingkan dua-dua lompat. Apa yang BN tak buat kalau buat boleh menang? Oh, ini soalan yang saya rasa terlalu susah untuk jawab. Kalau saya boleh jawab soalan itu, saya rasa saya boleh jadi political consultant selepas ini. Bukan ke sekarang. Dia begini, saya lihat begini. Saya nampak sebelum kita bercakap soalan itu, kita lihat ada dua perkara yang berlaku di sini. Kalau kita bercakap soal Barisan Nasional dan juga PAS. Barisan Nasional memasuki pilihan raya Bani Urai dalam keadaan yang lebih tersusun kalau banding dengan di Bukit Gantan dan juga di Bukit Selambau, dan kepimpinan dalam Barisan Nasional dalam UMNO itu sendiri saya nampak lebih tersusun. Malah kalau kita lihat jentera Barisan Nasional itu sendiri di Bani Urai itu jauh lebih baik daripada di Bukit Selambau dan juga di Bukit Gantan. Itu yang pertama yang kita lihat. Dan pada masa yang sama juga di pihak PAS, apa yang berlaku ialah saya melihat bahawa di pihak PAS juga berlaku ada sedikit masalah. Kita lihat selepas muktamar itu, kita lihat bagaimana isu yang berkaitan dengan timbalan presiden dan sedikit sebanyak dikaitkan dengan Datuk Ning Aziz Nikmat dan bagaimana Ustaz Nasaruddin dikatakan tidak dibenarkan untuk turun kawasan dan sebagainya. Dia tidak, ini bukan menjadi perkiraan pengundi Bani Urai, saya tidak fikir begitu, tetapi dia sedikit sebanyak menjejaskan jentera parti. Ada orang timbalan presiden parti mahu tidak mahu dia pun ada pengikut itu sendiri. Ada orang yang apabila terasa hati dia sedikit sebanyak dia akan itu So jadi ini yang kita lihat. Dan dalam UMNO kalau kita lihat di UMNO bahagian Kuala Kerai sendiri, masalah dalam bahagian itu terlalu minimum kalau dibandingkan dengan di Bukit Selambau. Di Bukit Selambau daripada awal-awal lagi disebutkan bahawa kita mahukan calon daripada bangsa Melayu dan sebagainya. Dan ini menjejaskan jentera Barisan Nasional di